Shalom, berita mission sahabat ini bertajuk Mengikuti Kebenaran. Kisah Obed dari negara Ghana. Datuk mencadangkan agar Obed bersekolah di sekolah menengah Seventh-day Adventist di negara Afrika Barat Ghana. Tetapi, bapa tiri Obed sangat menentang ide tersebut. Saya tidak akan membenarkan dia pergi ke sekolah menengah itu karena dia akan kembali pulang sebagai seorang Adventist, kata bapa tiri Obed, yang merupakan paderi di denominasi Kristen yang lain. Jadi, Obed akhirnya mendaftar di sekolah berasrama penuh kerajaan. Bagaimanapun itu jua, di sana dia telah belajar tentang Adventist. Semasa di sekolah berasrama penuh, Obed beribadah setiap hari Ahad bersama pelajar lain di salah satu bilik darjah. Dia beribadah dengan setia tahun demi tahun. Pada penghujung tahun terakhirnya, pelajar di grade rendah disuruh pulang karena dia dan kelas yang akan menamatkan pengajian menghabiskan masa sebulan untuk membuat persediaan untuk peperiksaan akhir. Dengan jumlah pelajar yang sedikit di kampus, ibadah pada hari Ahad telah dihentikan. Hari Ahad pertama pun berlalu. Ahad kedua berlalu, Ahad ketiga berlalu. Obed terlepas perkumpulan kebaktian hari Ahad. Pada hujung minggu terakhir, sebelum peperiksaan akhir, Obed melihat 3 rakan sekelasnya meninggalkan kampus pada pagi Sabtu. Mereka berpakaian kemas dan mereka berkata bahwa mereka akan pergi ke gereja. "Bolehkah saya pergi dengan Anda?" tanya Obed. Obed mengikut 2 orang lelaki dan seorang perempuan itu ke gereja Seventh-day Adventist. Dia kagum mendengar mereka menyanyikan lagu istimewa semasa ibadah. Dia juga tidak pernah mendengar lagu yang dinyanyikan secara harmoni. Dan kata-kata lagu itu menyentuh hatinya. Mereka menyanyikan Until Then. Pada hari Isnin berikutnya, dia meminta gadis Adventist itu, Sandra, untuk meminjamkan buku lagu pujiannya. Dia ingin menyalin kata-kata lagu yang dia dengar pada hari Sabat. Sandra memberinya lagu pujian itu dan mengajarnya cara menyanyikan lagu tersebut. Kemudian Obed meminta Sandra untuk mengajarnya lagu-lagu lain dari buku itu. Kedua-duanya menyanyikan banyak lagu pujian bersama-sama semasa minggu peperiksaan akhir mereka. Lagu-lagu pujian itu mencetuskan minat Obed terhadap gereja Seventh-day Adventist. Dan dia ingin mengetahui lebih lanjut. Tetapi, apakah yang ayah tirinya akan katakan? Dia masih ingat bahwa bapa tirinya tidak mau dia pergi ke sekolah Adventist dan telah menyatakan kebimbangan bahwa dia mungkin menjadi seorang Adventist. Selepas menamatkan pengajian dari sekolah menengah, Obed pulang ke rumah untuk musim panas. Dia menghabiskan percutiannya dengan membantu ibunya menjual ikan goreng dan bangku bubur jagung di tepi jalan. Dia tidak berani pergi ke gereja pada hari Sabat, tetapi dia sangat ingin beribadah di gereja Adventist. Dia melihat bahwa gereja Adventist tempatan mengadakan pertemuan doa dari 7 hingga 8 malam. Pada hari Rabu, jadi dia membuat rancangan. Dia meninggalkan ibunya selama sejam pada petang Rabu, memberitahunya bahwa dia perlu pergi ke tandas. Tandas di rumah terlalu jauh untuk berjalan, tetapi terdapat tandas awam tidak jauh dari tempat mereka menjual makanan. Kebetulan tandas awam berdekatan dengan gereja Adventist. Selama 2 bulan, Obed beribadah di gereja Adventist pada malam Rabu. Dia belajar lagu-lagu pujian yang baharu. Dia mempelajari kebenaran baharu tentang Tuhan dalam Alkitab. Dia tahu bahwa dia telah menemui kebenaran. Apabila dia memasuki university pada musim luru itu, dia segera mencari pelajar Adventist di kampus. Apabila dia menjumpai mereka, dia menyertai mereka untuk beribadah pada hari Sabat. Tidak lama kemudian, dia dibaptiskan.
Datuk Obed sangat teruja apabila dia mengetahui bahwa cucunya telah menyertai gereja Adventis. Bapa tirinya bagaimanapun masih kecewa. Tetapi dia telah menerima keputusan itu selepas beberapa waktu berlalu. Hari ini, Obed bekerja sebagai pembantu tadbir di Ibu Pejabat Conference Uni Ghana Selatan di Accra, Ghana. Dia berkata, adalah penting untuk mengikuti kebenaran walaupun ibu bapa atau orang lain cuba menghalang Anda. Apabila Anda menemui kebenaran dan mengetahui itu adalah benar, Anda tidak sepatutnya membenarkan apapun untuk membawa Anda jauh dari kebenaran, katanya. Kamu harus mengikuti apa yang kamu ketahui sebagai kebenaran dan pada waktu yang ditentukan Tuhan. Tuhan akan mengizinkan kamu untuk beribadah di gereja. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 Anda pada kuartal ini akan membantu mengembangkan pendidikan Seventh-day Adventist di Ghana. Dana itu akan digunakan untuk pembinaan bilik darjah dan asrama baharu di Kolej Latihan Kejururawatan dan Perbidanan yang dibuka dengan 22 pelajar pada 2015 dan kini mempunyai 770 pelajar. Ini adalah sekolah misi sebenar di mana hanya 30% daripada pelajar adalah Adventis. Terima kasih kerana telah merancang untuk memberikan persembahan Sabat ke-13 yang murah hati pada 30 Desember nanti. Itu saja laporan mission pada Sabat ini. Terima kasih.